menerangkan mengenai uh, asal-usul perkahwinan China jadi uh, di sini perkahwinan dalam budaya China bukanlah sekadar penyatuan dua insan yang saling mencintai dari sudut sejarah ia merupakan satu institusi sosial yang penting dan telah diamalkan sejak ribuan tahun yang lalu. Tradisi perkahwinan Cina dipercayai bermula sejak zaman dinasti Zhao iaitu sekitar tahun 1046 sehingga 256 sebelum Masih. Pada ketika itu, perkahwinan dianggap sebagai tanggungjawab keluarga dan masyarakat bukan semata-mata urusan peribadi. Dalam masyarakat Cina tradisional, Perkahwinan bertujuan untuk meneruskan keturunan dan menjaga nama keluarga ini dikenali sebagai Chuangzongji Dai yang bermaksud meneruskan generasi anak lelaki khususnya memainkan peranan penting kerana mereka bertanggungjawab dalam mewarisi nama keluarga serta meneruskan upacara penghormatan kepada nenek moyang. Selain itu, perkahwinan juga dilihat sebagai satu ikatan antara dua keluarga bukan dua individu semata-mata. Hubungan perkahwinan dapat mewujudkan kerjasama, perpaduan dan memperkukuhkan kedudukan sosial antara dua pihak. Tradisi perkahwinan uh, China Cina turut dipengaruhi oleh beberapa ajaran penting seperti Confucianisme yang menekankan nilai kekeluargaan, kesetiaan dan tata tertib sosial. Taoisme yang menekankan keseimbangan hidup melalui konsep yin dan yang serta kepercayaan tradisional Cina yang melibatkan pemilihan tarikh perkahwinan yang bertuah dan restu daripada nenek moyang. Jadi secara keseluruhannya, perkahwinan dalam budaya Cina bukan sahaja melambangkan cinta tetapi membawa makna yang lebih mendalam iaitu tanggungjawab keharmonian dan kesimbangan budaya. Jadi saya akan teruskan kepada latar belakang asal usul budaya masyarakat Cina serta pengaruh mereka di Malaysia. Masyarakat Cina merupakan salah satu etnik utama di Malaysia selain Melayu dan India. Kehadiran masyarakat Cina di tanah Melayu bermula sejak abad ke-15, khususnya melalui hubungan perdagangan antara kerajaan Melayu Melaka dan dinasti Ming dari China. Namun kemasukan besar-besaran masyarakat Cina berlaku pada abad ke-19 semasa era penjajahan British. Pada ketika itu, ramai orang Cina berhijrah dari wilayah seperti Guangdong, Fujian, Hainan dan Guangxi. Mereka datang untuk mencari peluang ekonomi dalam sektor perlombongan biji timah perladangan getah, perniagaan serta pertukangan. Di samping mengejar kehidupan lebih baik, mereka turut membawa bersama warisan budaya, bahasa, adat resam dan kepercayaan tradisional mereka. Budaya masyarakat Cina yang berakar kuat daripada ajaran Confucianism, Taoism dan Buddha turut diamalkan oleh masyarakat Cina di Malaysia sehingga hari ini. Mereka menekankan nilai kesetiaan kepada keluarga, kepentingan pendidikan dan disiplin serta penghormatan terhadap tradisi dan nenek moyang. Selain itu, masyarakat Cina di Malaysia juga mengangkat pelbagai budaya tradisional seperti sambutan Tahun Baru Cina, Perayaan Kuih Bulan, upacara Cheng Beng dan adat resam dalam perkahwinan tradisional Cina. Pengaruh masyarakat Cina di Malaysia turut Uh, Teruslah dalam pelbagai aspek kehidupan negara dalam bidang ekonomi, mereka memainkan peranan penting khususnya dalam sektor perniagaan dan perusahaan kecil dan sederhana Dari segi kebudayaan, mereka memperkayakan identiti Malaysia melalui bahasa seperti dialek Hokkien, Cantonese dan Hakka, seni persembahan seperti tarian singa dan opera Cina, serta masakan unik seperti dimsum, char kway dan yee sang keseluruhannya, kehadiran masyarakat Cina bukan sahaja menjadi sebahagian daripada warna-warni masyarakat majmuk di Malaysia tetapi juga menyumbang kepada pembangunan negara dari sudut ekonomi budaya dan sosial. Saya akan cerita pasal adat meminan dalam masyarakat Cina yang dikenali sebagai Guo So dalam budaya Cina, perkahwinan bukan sahaja untuk menyatukan mereka Ya, eh, antara dua individu tetapi juga untuk satukan antara dua keluarga yang besar So oleh itu, setiap ada yang dijalankan sebelum majlis perkahwinan uh, Ada makna yang simbolik dan mendalam Seperti hormat, hormati, tanggungjawab atau restu keluarga So dua dali ini adalah uh, Dalam material dia bermaksud upacara hadiah besar Atau grand gift ceremony Rupakan langkah rasmi pihak lelaki untuk minang So untuk menunjukkan kesungguhan mereka terhadap bakal pengantin perempuan So biasanya buah dali ni diadakan 2 hingga 4 minggu sebelum hari perkahwinan So pada tarikh yang berdasarkan uh, dia guna kalender luna cina So tarikh ni dia tak boleh pilih ikut sekali Dia nak pilih berdasarkan ikut kita punya nasib Supaya dapat lebih keberkatan Tuan uh, buah dali ni adalah macam kita tahu macam rasa rahmat oh, niat uh, untuk menyampaikan niat perkahwinan tersebut secara rasmi mengukuhkan hubungan kekeluargaan, memastikan keberkatan serta harmoni. Dilaksanakan upacara dali iaitu dia sampaikan hadiah dari pihak lelaki kepada pihak perempuan. So upacara ini dimenandakan pertunangan rasmi antara kedua pihak. So segala hadiah yang dibawa bukan sekadar barang tapi mempunyai makna yang simbolik berkaitan dengan doa dan harapan untuk sebahagian rumah tangga. Kemudian akan adanya pemberian hantaran macam gift exchange. So dalam adat Bugis uh, dan Minia hadiah yang dibawa oleh pihak uh, ada pelbagai. So dari setiap satunya ada makna yang tersendiri. Ini macam teh win dan arak So diberikan tanda hormat kepada keluarga perempuan. Dan teh ini digunakan untuk upacara minum teh perkawinan nanti di mana pasangan pengantin menyajikan teh kepada ibu bapa sebagai tanda perasaan Lepas tu ada kuih cool tradisional macam kuih bakul, membangkan kemanisan dan kemakmuran. Itu so, maksudnya dia macam perkataan nio, nian gao seperti tahun yang tinggi menandakan peningkatan dalam hidup dan rezeki. Lepas tu ada buah limau mandarin yang berwarna emas keemasan, melambangkan tuah, kekayaan dan kebahagiaan. Berkala barang kemas, emas dan cincin pertunangan diberikan kepada bakal pengantin perempuan yang sebagai simbol kasih sayang, kesetiaan dan tanggungjawab. Lepas tu kita ada ampau atau sampo merah. Biasanya dia akan guna waktu hari tahun baru Cina. Dia akan bagi kepada semua orang. Tapi sa ampau dan sampo merah berisi wang. So warna merah tu dia dianggap tuah lah. Dalam Cina warna merah tu dia dianggap tuah. Dan kalau wang dalamnya melambangkan rezeki yang berterusan. So akhir sekali adalah pakaian atau kain setiap merah sebagai simbol kemewahan dan kebahagiaan. So dalam buaya Cina, merah ni ada kaitan dengan nasib, perlindungan daripada perkara yang negatif. Dan ada balasan hantaran. So selepas dia dah terima hantaran, perempuan akan memulangkan sebahagian daripada hadiah kepada lelaki. So proses ini disebut kuini menunjukkan rasa terima kasih atau perhargaan atas sesungguhnya pihak lelaki so, contohnya macam lelaki dia bawa 8 kotak kuih bakul so perempuan akan mulakan 4 kotak semula kuantiti yang sama dia bagi macam 4 ke ikut-ikut nanti ini melambangkan hubungan um, yang seimbang dan saling menghormati antara dua keluarga So kesimpulan adat dan antara Cina atau Goh Dali adalah lebih daripada sekadar tukaran hadiah So ia merupakan lambang nilai murni seperti hormat, tanggungjawab, restu keluarga So melalui Goh Dali ni, masyarakat Cina dia menegaskan bahawa Perkahwinan ni bukan sahaja tentang kahwin Tetapi juga tentang penghormatan kepada keluarga Assalamualaikum dan selamat sejahtera Nama saya Elvina Batisha binti Izzan Afronteh sekarang ini saya akan terangkan tentang adab merisik dan pemilihan pasangan dalam perkahwinan masyarakat Cina. Dalam masyarakat Cina tradisional, perkahwinan bukan sekadar penyatuan dua individu, tapi lebih kepada penyatuan dua buah keluarga. Oleh sebab itu, adab merisik memainkan peranan yang sangat penting untuk memastikan keserasian antara kedua-dua pihak sebelum langkah ke peringkat seterusnya iaitu peminangan dan perkahwinan. Pada zaman dahulu, proses merisik biasanya tidak dilakukan oleh pasangan itu sendiri tetapi oleh orang tengah yang dikenali sebagai Meren dalam bahasa Cina. Orang tengah ini dilantik oleh keluarga lelaki dan berfungsi sebagai perantara untuk menyampaikan hasrat keluarga lelaki kepada keluarga perempuan. Tugas Maven bukan sekadar memperkenalkan pasangan tetapi juga menyelidik pelbagai aspek tentang calon perempuan. Mereka akan mengumpul maklumat seperti latar belakang keluarga, status sosial, pendidikan, kesihatan serta personaliti calon tersebut. Selain itu, semasa proses merisik, keluarga lelaki juga akan bertanya tentang tarikh lahir calon perempuan ini bukan sahaja sekadar untuk mengetahui ilmu iaitu bagi memastikan bahawa bintan dan unsur menjadi antara lelaki dan perempuan itu sepadan dalam kepercayaan tradisional Cina setiap orang dilahirkan dengan unsur tertentu seperti kayu api tanah logam dan air biasanya tarikh ini akan dipilih mengikut kalendar Cina ataupun dengan mendapatkan nasihat daripada pakar feng shui atau ahli astrologi Cina Pemilihan tarikh ini bukan dibuat secara rawak tetapi berdasarkan analisis mendalam terhadap tahun kelahiran dan zodiak Cina kedua-dua pengantin. Selain unsur zodiak, mereka juga mengambil kira keseimbangan antara yin dan yang yang melambangkan keseimbangan tenaga dalam kehidupan. Walaupun pada zaman moden ini, ramai pasangan Cina yang memilih sendiri pasangan hidup mereka tanpa menggunakan meron orang tengah. Namun, kepercayaan terhadap pemilihan tarikh baik masih kekal kuat. Ramai keluarga masih akan berunding dengan pakar feng shui untuk menentukan tarikh perkahwinan yang sesuai. Adat ini menggambarkan betapa masyarakat Cina amat menghargai keseimbangan keharmonian dan keberkatan dalam setiap langkah hidup termasuk juga dalam urusan perkahwinan. Kesimpulannya, adat merisik dan pemilihan tari baik dalam budaya Cina bukan hanya tradisi semata-mata, tetapi satu warisan yang mencerminkan nilai kesopanan, keharmonian keluarga serta kepercayaan terhadap keseimbangan antara manusia dengan alam. Itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih. Adat bertunang kaum Cina melibatkan beberapa elemen simbolik dan pertukaran hadiah yang penting. Antara adat yang biasanya diamalkan ialah pertukaran buah-buahan, teh dan hadiah-hadiah lain sebagai tanda restu dan ketulusan antara kedua keluarga pengantin. Percara minum teh sangat penting dalam adat bertunang dan perkahwinan Cina. Pasangan pengantin akan menghidangkan teh kepada ahli keluarga pihak lelaki sebagai tanda penghormatan dan penerimaan. Ahli keluarga yang menerima teh biasanya akan memberikan hadiah sebagai balasan. Lazimnya dalam bentuk empau, sampul merah berisi wang atau barang kemas simbolik. Percara ini melambangkan penyatuan keluarga dan pemisahan hubungan antara dua belah pihak. Selain itu, pertukaran, pertukaran buah-buahan dan hadiah simbolik. Sebagai tambahan kepada teh, Buah-buahan tertentu seperti buah limau, simbol kekayaan dan tuah dan buah lain sering menjadi sebahagian daripada pertukaran hadiah. Selain itu, terdapat juga pertukaran hadiah seperti kain sutera, kain dikenali sebagai huat kueh, simbol kemakmuran, sirap atau jus oran melambangkan nasib baik dan minuman keras yang melambangkan keberanian dan kekuatan. Perdekatan yang lebih tradisional dan moden. Adat ini mempunyai nilai simbolik yang mendalam dan walaupun sesetengah adat seperti upacara meminum teh masih diamalkan secara meluas, ada juga yang semakin jarang diamalkan dalam masyarakat Cina moden. Namun, pertukaran hadiah tetap menjadi unsur penting bagi menunjukkan saling menghormati dan meraihkan permulaan hubungan rasmi antara kedua keluarga. Secara ringkas, adat berkenang kaum Cina adalah upacara yang kaya dengan simbolisme melalui pertukaran teh, buah-buahan dan hadiah-hadiah yang melambangkan restu, kemakmuran dan perpaduan keluarga. Hadiah-hadiah ini adalah tanda penghormatan dan ikatan yang merapatkan hubungan antara keluarga, pengantin perempuan dan lelaki. Antara adat dan budaya yang penting dalam perkahwinan masyarakat Cina di Malaysia ialah upacara teh atau tea pie ceremony. Dalam tradisi perkahwinan Cina, upacara ini mempunyai makna yang sangat mendalam. Ia merupakan majlis di mana pasangan pengantin menunjukkan penghormatan kepada ibu bapa dan ahli keluarga. Upacara ini melambangkan penghargaan serta ucapan terima kasih kepada kedua-dua pihak keluarga atas didikan dan sokongan yang telah diberikan sepanjang kehidupan mereka. Dalam pelaksanaannya, pasangan pengantin akan menyediakan serta menghidangkan teh kepada ahli keluarga Bermula dengan ibu bapa, diikuti datuk nenek dan seterusnya mengikut kedudukan dalam keluarga. Ketika menghidangkan teh, pengantin biasanya berlutut sebagai tanda hormat. Setiap ahli keluarga yang menerima teh akan membalas dengan hadiah sama ada dalam bentuk ampau atau barang kemas. Ini melambangkan keberkatan serta penerimaan rasmi pengantin perempuan ke dalam keluarga suami. Selain itu, upacara ini juga berperanan mengeratkan lagi hubungan kekeluargaan antara kedua-dua pihak. Walaupun adat perkahwinan masyarakat Cina kini banyak dipengaruhi unsur moden, upacara teh tetap dikekalkan sebagai simbol penting. Ia menyatukan keluarga, mengekalkan nilai tradisi dan menonjolkan warisan budaya yang telah diamalkan turun-temurun. Kesimpulannya, upacara teh bukan sekadar amalan minum teh, tetapi merupakan lambang kasih sayang, penghargaan serta kesinambungan tradisi dalam perkahwinan masyarakat Cina di Malaysia. Hai, saya Shafina Sakumalia dan saya akan bentangkan tentang majlis perkahwinan. Majlis perkahwinan untuk adat Cina ada perarakan pengantin iaitu Ying Chin merupakan adat istiadat di mana pengantin lelaki akan berarak ke rumah pengantin perempuan untuk menjemputnya. Dahulu, ia dilakukan dengan tandu pengantin iaitu sedan chair yang diiringi paluan gong, gendang atau muzik tradisional. Kini lebih moden dengan kereta berhias. Pengantin lelaki akan ditemani saudara mara dan pengantin lelaki. Simbolinya ialah perjalanan untuk membawa pengantin perempuan masuk ke dalam keluarga itu. Yang kedua ialah door game iaitu Shuang Men Yong Shi. Satu adat moden yang semakin popular dilakukan sebelum pengantin lelaki boleh masuk menjemput pengantin perempuan. Pengapit perempuan iaitu bridesmaid akan menghalang dari pengantin lelaki daripada masuk dan meminta mereka melakukan cabaran. Antara cabarannya seperti menjawab soalan tentang pengantin perempuan, melakukan aksi lucu atau permainan kecil atau memberi angpau iaitu sampul merah yang berisi dengan wang sebagai tol untuk masuk. Tujuannya adalah untuk menguji kesungguhan pengantin lelaki dan juga menambahkan suasana yang ceria. Dalam majlis perkahwinan masyarakat Cina, terdapat beberapa elemen budaya yang membawa makna tuah dan kebahagiaan. Antaranya ialah penggunaan warna merah yang dianggap sebagai warna bertuah. Warna bertuah ini melambangkan kegembiraan, nasib baik dan perlindungan daripada roh jahat. Sebab itu, pakaian pengantin, hiasan lewan dan sampul ampau semuanya warna merah. Seterusnya, mercun. Mercun turut memainkan peranan penting dalam majlis perkahwinan Cina. Letupan mercun ini dipercayai dapat menghalau roh jahat dan membawa suasana ceria serta meriah. Bunyi mercun juga melambangkan permulaan kehidupan baru yang penuh semangat bagi pasangan pengantin. Selain itu, double happiness Double happiness ni sering digunakan dalam majlis perkahwinan. Double happiness ni satu simbol yang digunakan dalam majlis perkahwinan. Simbol ini melambangkan kebahagiaan berganda antara suami dan isteri serta harapan untuk kehidupan yang harmoni dan bahagia. Ia biasanya diletakkan di pintu, dinding dan kat jemputan. Dan akhir sekali, makanan yang dihidangkan. Makanan yang dihidangkan semasa majlis perkahwinan ini juga membawa berbagai maksud Contohnya ikan Ikan ini menunjukkan uh, rezeki yang berterusan uh, Ataupun ni. Ni pula menunjukkan untuk panjang umur Atau melambangkan kehidupan yang panjang Dan lalu untuk melambangkan kekayaan Semua hidangan ini mencerminkan doa dan harapan yang baik untuk pasangan perhenti menerangkan tentang budaya perkahwinan moden, kaum Cina, terutama yang ramanya di hotel atau lokasi moden. Pada zaman dahulu, majlis kahwinan masyarakat Cina biasanya akan diadakan di rumah pengantin atau lokasi tradisional. Namun, sekarang ramai restoran lebih memilih untuk mengadakan majlis di hotel, resort atau dewa moden. Sebabnya, majlis di hotel lebih selesa, eksklusif dan mudah diuruskan kerana semuanya dalam satu pakej, termasuk makanan, dekorasi dan sistem booking. Lain itu, demam perkahwinan juga semakin moden, contohnya wedding wedding, romantic theme atau western style. Kad jemputan pula dihantar secara digital dan ramai pasangan turut berkongsi gambar serta video majlis mereka di media sosial. Yang kedua ialah campuran budaya. Kini, perkahwinan masyarakat Cina juga banyak menunjukkan pengaruh budaya luar, terutamanya budaya barat. Walaupun masih mengekalkan tisu rumah, Pesan majlis lebih modern Biasanya dijalankan di hotel Dengan hiasan modern dan muzik kategori Pengantin perempuan selalunya Memakai gaun putih semasa resepsi Dan meruka pada consang merah Semasa upacara cari cunan Lain itu, ada juga upacara Seperti cara cincin dan potong kek Yang diambil daripada budaya barat Dalam perkahwinan campur ini Adat Cina turut disesuaikan Dengan adat pesanan lain Seperti Melayu atau India Hidangan Malaysia juga lebih pelbagai Bukan sekadar masakan Cina Tapi juga gabungan masakan Barat dan tempatan Bahan ini menunjukkan bahawa masyarakat Cina lebih terbuka Dan mampu menyuaikan adat mereka dengan gaya hidup moden.